Assalamualaikum semua orang. So, I nak ucapkan tahniah untuk korang yang baru lepas habis SPM. So, hari ni I akan cakap pasal dua topik, which is hala tuju korang lepas SPM dan juga tips untuk korang yang nak sambung belajar dalam bidang perubatan. So, untuk adik-adik yang baru lepas habis SPM, korang ada dua pilihan je. So, kalau korang decide betul-betul yang korang tak nak sambung belajar, korang dah kena ada solid reason lah kenapa korang buat macam tu. Untuk korang yang nak sambung belajar, ni adalah antara pilihan yang korang ada. Ni adalah macam first step untuk korang sambung belajar dalam bidang ijazah sarjana muda ataupun kita panggil sebagai degree. Sijil kemahiran dan diploma biasanya dah boleh digunakan untuk korang interview dapatkan kerja. Tapi untuk A-level, matriculation dan juga foundation, biasanya ia hanya untuk melayakkan korang ambil degree sahaja. Perkara yang penting korang kena buat lepas tu adalah untuk korang decide korang nak sambung kerja dalam bidang apa. Macam memberi gambaran lah kat korang untuk course ataupun jurusan apa yang korang nak belajar masa dekat universiti nanti. It's better kalau korang boleh jumpa counselor korang dekat sekolah untuk macam guide korang kerjaya apa yang sesuai dengan personality korang. Korang boleh pergi education fair. Dekat situ wakil-wakil daripada universiti, college akan datang. And korang boleh tanya wakil-wakil tu macam mana untuk korang masuk ke universiti ataupun apa pilihan pathway yang korang ada untuk korang dapatkan kerja yang korang nak. So, untuk korang yang nak sambung belajar dalam bidang perubatan, ada beberapa benda yang korang kena ambil tahulah. So, daripada segi SPM, it's better kalau korang boleh dapat straight A. Lagi bagus kalau straight A plus. Tapi kalau dengan tujuan untuk melayakkan korang belajar dalam asasi sains dan seterusnya dalam bidang perubatan, cukup kalau korang dapat A, at least A, bahasa Melayu, bahasa Inggeris dan juga bidang-bidang sains lah, biology, chemistry and physics. Tapi, kan je SPM yang diambil kira pencapaian korang dalam bidang kurikulum. Sukan, aktiviti luar yang korang pernah join. Korang yang interested nak sambung belajar dalam bidang perubatan, asasi, matriculation, A-level ataupun diploma. Dan korang kena ambil course science. Asasi ni, korang boleh pilih sama ada korang nak fast track, which is usually 1 year lah. Ataupun korang macam nak slow down, relax sikit, korang boleh belajar dalam masa 2 tahun. But since medical is something yang macam lama, I really suggest untuk korang macam ambil fast track lah in terms of matriculation or foundation. For me, korang pergi mana-mana pun sama je. You at the end, kalau korang buat yang terbaik, korang still boleh masuk dalam bidang perubatan lah. And masa dekat matric juga, kan ada MUET. Kalau korang nak ambil medic, at least korang kena dapat band 4 lah. Tapi korang nak selamat, korang ambil lah band 5 ke, band 6 ke. Kalau boleh lah. So, once korang dah masuk dalam bidang asasi ataupun matriculation ataupun diploma, the next thing yang korang kena buat is to take care of your CGPA. Dan ribuan orang yang nak jadi doktor. If you can, korang belajar betul-betul untuk dapatkan 4 flat. So, macam peluang yang korang ada tu makin banyak. But again, korang jangan risau. Rezeki ni Allah yang kasih. My friends ada je yang tak dapat 4 flat pun. But they are able to sambung belajar dalam degree perubatan lah. Kena yakin yang korang boleh buat. So, once you dah habis matriculation, permohonan dalam UPU untuk korang sambung belajar dalam bidang ijazah sarjana muda, perubatan dan pembedahan. Sebab tu korang macam dah kena tahulah universiti mana yang korang nak masuk and korang dah betul-betul aim and korang dah tahu apa kelayakan untuk masuk universiti tersebut. Korang kenalah buat research lah sendiri. So masa permohonan UPU tu, again akan ada beberapa kolom yang korang kena isi. So that universiti yang korang betul-betul nak pergi tu is korang kena letak in number one. The top 3 university list tu korang kena letak universiti yang korang betul-betul nak pergi. And do not ever letak main-main jurusan lain yang tak ada kena-mengena dengan bidang perubatan. And kalau korang macam plan nak masuk universiti swasta ataupun pergi universiti dekat overseas, so once korang dah memohon tempat yang korang nak pergi dalam UPU tu, tak berapa lama lah lepas tu korang akan dapat panggilan temuduga, di mana diorang akan soalan yang diorang nak tanya dan juga macam soalan objektif borang yang korang kena jawab.
And korang tunggulah kalau dapat panggilan, maksudnya korang diterimalah dalam universiti tu. Kalau tak, tak adalah. Korang kena ada general knowledge yang bagus. Kan tanya macam soalan isu-isu semasa. Ada certain interview yang diorang adakan dalam full bahasa Inggeris saja, dan ada juga yang diorang akan bercakap dalam bahasa Melayu sahaja. So korang kena betul-betul mahirlah dalam dua bahasa ni. Ada certain university juga kena ada fitness test juga, which is UPNM. Dan masa korang buat keputusan ataupun korang nak memilih universiti dan sebagainya, jangan lupa untuk baca bismillah banyak-banyak. Setiasa niatkan dalam hati apa yang korang nak teruskan. Korang belajar ni semua lillahi ta'ala. Korang kena sentiasa ingat apa-apa yang korang dapat is actually rezeki daripada Allah. Dia yang bagi. So kita kenalah minta dan doa kepada dia untuk bagi kita yang terbaik. Dan kalau apa-apa yang kita minta tu kita tak dapat, that mean mungkin itu bukan yang terbaik untuk kita. My advice is kalau korang nak sambung belajar dalam bidang perubatan ni, make sure that you guys really want to do it, not because korang terpaksa ataupun korang macam ikut trend. Dan cubalah yang terbaik. Walaupun sukar, kalau korang ingat pada Allah dan korang berusaha bersungguh, insyaAllah akan jadi mudah.